Lasa takut. Wah, bodoh. Ada tadi. Jadi takut. Mula. Pemandu dan penumpang sebuah kereta berdepan detik cemas apabila seekor ular muncul di atas kenderaan yang sedang dipandu laju. Menerusi rakaman video yang tular, kelihatan seekor ular mencala di cermin hadapan kereta tersebut. Namun reaksi penumpang dalam kenderaan itu pula yang menjadi perhatian netizen. Rata-rata warga maya merasa geli hati dan terhibur dengan perbualan dan respon cemas individu dalam kereta terbabit. Berikut adalah rakaman video kejadian. Weh, ular! Macam mana ni? Macam mana nak set tadi? Ular weh! Weh, ular! Weh, tak speed. Ular main tak speed. Weh, ular cucuk angin weh. Ular weh! Weh, ular weh! Jatuh! Benda. Weh, ular weh! Laju weh, ularnya. Malah bahan lah dia. Weh, ular weh! Tengok ni! Tengok ni, bapak dia. Ular sial! Tak, aku yang... Bodoh! Alah, tadi! Alah, jerit! Takut! Ular! Alah, bodoh! Tak payahlah takut! Bodoh! Bukan tiga ayam, bukan tiga ayam! Sayalah! Jangan main-main, bodoh! Bukan tiga ayam! Jangan main-main, babi! Sabarlah, aku tinggal! Gini! Bodoh! Eh, bodoh, bodoh! Sakit, bodoh! Alah, bodoh! Takut, bodoh! Ular! Alah, kau belum kena adab kubur! Adab alah, kubur babi! Dah cakap itu macam nak masuk kubur! Ular berkhidmat! Kapan kita pergi Jepang turun hantar ular ni? Kampret ular. Ma! Tolong! Weh! Nak panjang weh! Weh! Dia jatuh! Wah! Apa dia dengan bukan kena setan? Wah!